Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, inilah pokok dua kereta terbang. Oi, orang tak tahu ni ambil pucuk. Ambil pucuk, balik buat ulam. Ni pokok kereta terbang. Budak-budak tak tahu dah lah ni. Orang tua tahu lah. Tuan kereta terbang, ambil pucuk, balik buat ulam. InsyaAllah, menyembuh luka-luka dalaman. Kalau luka tak berhenti pun boleh upak-upak-upak siapa tempat luka. Haa, ni kita ketik balik berulang. Wah. Ni dah boleh berulang. Okey, ni pokok kebiasa bang. Balik makan berulang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni Amin nak bagi satu petuah. Pesan orang tua-tua, pesan Tok Bidan untuk luka-luka dalaman, untuk saraf, amalkan dengan memakan daun kapal terbang. Daun kapal terbang ni banyak dekat tepi-tepi jalan. Ambil bahagian pucuk dia ni, buat ulam. Buat cita sambil belajar. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Pucuk daun kapal terbang. Tapi Tok Bidan pesan makan dengan angka yang ganjil. 3, 5, 7, 9. Tu pesan Tok Bidan. Makan dengan angka yang ganjil. InsyaAllah. Tuan-tuan, perempuan, ayah, ibu boleh amalkan. Dapat bersumur lah dekat tepi-tepi jalan. Pucuk daun kapal terbang. Okey, boleh amalkan makan dengan nasi. Jadi ubat saraf dan luka-luka dalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.